Tundrasa, we all know people accept him as a prime minister. That's why today he is a prime minister. Anybody can compare Mahathir and Najib? Who's a better man? If you ask me, I said Najib is a better man. That's what I compare him with the Mahatma Gandhi. Have you all heard anything about Najib putting ISA for Tanka Varan? Never. He knows what is he doing, what is need for the country, what is need for the people. Bharat Duryodhan, Kasidiya Nagis Duryodhan, he will do better than Mahathir. People will talk. Najib is a better man than Mahathir. Even now they have started talking. Para penonton semua, manusia mencapai sesuatu yang cemerlang dan juga hebat kerana caranya berfikir. Cara berfikir yang hebat sudah pasti melahirkan insan yang hebat. Dan alhamdulillah, Siti bersyukur dan setiausaha cukup bertuah pada hari ini kerana di dalam kesibukan beliau, beliau meluangkan masa untuk bersama kita di dalam studio ini. Bersama dengan Siti adalah seorang tokoh negarawan yang kita sayangi, yang kita hormati, yang amat berbahagia, Tun Dr. Mahathir Mohamad. Di bawah pimpinan Tun sendiri, kita melihat Malaysia mendapat tempat yang yang terbaik di mata dunia dan kita dihormati dan disegani